sebutkan tadi. Sekarang kita beralih kepada mukhalafah. Mukhalafah, sebagaimana perbincangan kita pada minggu lepas, mukhalafah adalah pertembungan periwayatan antara perawi. Jadi antara perawi-perawi berlaku pertembungan dalam menyampaikan, menentukan versi apa sebenarnya periwayatan hadis tersebut. Apa dalam menyebutkan sanad ataupun matan hadis, ya. Kita dah bincang pada minggu yang lepas. Bentuk-bentuk pertembungan sangat banyak, antaranya perbezaan antara perawi dalam menetapkan sumber asal hadis, sama ada sumbernya adalah Nabi SAW, yaitu hadis marfu, ataupun terhenti kepada sahabat saja atau mauquf. Jadi termasuk mukhalafah adalah ikhtilaf antara marfu dengan mauquf, ya. Ikhtilaf antara marfu dengan mauquf. Satu hadis ni ada yang memarfukan kepada Nabi, ada yang hanya mengatakan dia ucapan sahabat saja, bukan ucapan Nabi. Dan termasuk dalam mukhalafah juga perbezaan dalam menentukan nama perawi. Ada yang mengatakan sahabatnya adalah Abu Sa'id, ada yang mengatakan tak, Abu Hurairah, dan lain sebagainya. Kita dah bincangkan pada minggu yang lepas berkenaan dengan contoh-contoh mukhalafah. Sekarang kita akan mendalami lebih jauh berkenaan dengan bagaimana cara berinteraksi dengan sanad yang berlaku mukhalafah macam ni. Contoh yang pertama, cara praktikal. Riwayat daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tayammumu darbatan, darbatun lil wajh wa darbatun lil yadaini ilal mirfaqain. Ini satu hadis yang cukup masyhur dalam perbincangan fuqaha, terutamanya antara mazhab Syafi'i dengan mazhab mazhab Hanbali. Sama ada tayamum tu dua tepukan, jadi satu tepukan untuk muka, satu tepukan untuk tangan, ataukah satu tepukan saja. Jadi tepuk satu kali muka dengan tapak tangan sekaligus tanpa perlu menepuknya dua kali. Nah, mazhab Syafi'i berpandangan bahwa tayamum itu mesti dua kali. Yaitu tepukan pertama untuk muka, tepukan pertama, yang kedua untuk mengusap tangan, bukan hanya berhenti ke siku saja, tapi hingga bukan hanya berhenti kepada pergelangan, tapi ke siku juga menurut mazhab Syafi'i. Dan dalil mereka dalam perkara ini adalah hadis. Dalil mazhab Syafi'i dalam perkara itu adalah sharih hadis ni, yaitu ucapan Nabi SAW, at-tayammumu darbatan, darbatun lil wajh wa darbatun lil yadaini ilal mirfaqain. Soalan kita, macam mana status hadis ni? Kita buatlah takhrij, kita cari, kita salin, kita himpun, kita susun. Ini saya sudah susun untuk tuan-tuan. Sebagian daripada sanad yang boleh saya jumpai dalam perbincangan bagi hadis tersebut. Jadi ada ada mukhalafah dalam sanad ini. Apa dia mukhalafahnya? Pertama kita tengok semua riwayat kembali kepada perawi yang bernama Ubaidullah bin Umar. Ini adalah Ubaidullah bin Umar. Nah, akan tetapi ada dua versi apabila para perawi tersebut meriwayatkan daripada Ubaidullah bin Umar. Versi yang pertama yaitu versi Ali ibn Zabian. Beliau meriwayatkan daripada Ubaidullah bin Umar an-Nafi' an Ibni Umar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sebut nama Nabi. Ini menunjukkan bahwa ucapan ini berasal daripada Nabi menurut versi yang pertama ini. Akan tapi versi yang kedua yang lebih ramai adalah mengatakan Ubaidullah bin Umar daripada Nafi daripada Ibnu Umar. Mereka tak sebut Nabi yang kata, tak, ini ucapan Abdullah bin Umar. Maknanya mauquf. Ya tak? Kalau riwayat versi Ubaidullah marfu, riwayat yang kedua, versi yang kedua adalah mauquf. Soalan kita, ini sekali lagi ini adalah contoh contoh mukhalafah. Jadi tidak berlaku konsistensi dalam periwayatan, yang ada sebaliknya adalah pertentangan riwayat antara yang mengatakan marfu dengan yang mengatakan mauquf. Soalan kita berikutnya adalah, macam mana? Apa yang mesti kita lakukan dalam perkara ini?
Sebagai seorang pengkaji, saya telah katakan sebelum itu kan, mesti tarjih. Mesti tarjih. Dan bagaimana kita nak mentarjih? Kita mentarjih riwayat mana? Antara versi pertama yang marfu ataupun versi yang kedua. Depends kepada siapa yang terlibat dalam perdebatan tu, dalam mukhalafah tu. Yaitu murid-murid Ubaidullah. Murid Ubaidullah yang mengatakan marfu siapa dan bagaimana statusnya. Murid Ubaidullah yang mengatakan mauquf siapa dan bagaimana statusnya. Dari situ kita boleh tarjih. Dan kita akan tengok dari segi quality dan quantity perawi-perawi yang terlibat dalam mukhalafah ni. Nah, secara ringan, secara singkat saya katakan macam tadi, macam ni tuan-tuan. Riwayat yang marfu hanya diriwayatkan oleh Ali bin Sufyan dan beliau adalah perawi yang lemah. Sedangkan riwayat yang mauquf diriwayatkan oleh 4 orang paling kurang dan masing-masing daripada 4 orang ni adalah imam siqah hujjah. Yahya bin Sa'id Al-Qattan imam, Sufyan Ibn Uyainah imam, Fudail bin Dukain imam, Hushaim juga imam. Macam mana kita boleh tahu perawi-perawi ini siqah atau identiti perawi ini? Esok minggu depan kita akan bincang bagaimana kita nak tahu status dan nak cari status perawi ini. Nak tahu identiti perawi dan status mereka kita akan bincangkan pada minggu depan. Sekarang saya ringkaskan tuan-tuan. Ya, untuk mengetahui siapa Ali bin Sufyan dan siapa kalangan yang menyalahi riwayat beliau. Secara sekilas, kalau saya tanya pada tuan-tuan, kita nak tarjih mana satu? Adakah kita akan mentarjih riwayat Ali bin Sufyan yang lemah dan kita kalahkan riwayat A'immah Hujjah itu yang 4 orang ni? Saya rasa tak sesuai, tak logik kita buat perkara itu. Sebaliknya, common sense akan mengatakan yang betul adalah yang ramai. Sudahlah ramai, mereka lebih kuat pandangan, lebih kuat adalah dan bobotnya berbanding Ali bin Sufyan. Itu adalah common sense. Jadi ilmu hadis adalah common sense. Dia tak ada teori yang berat-berat, yang yang sukar-sukar. Common sense saja. Ya tak? Common sense macam tu. Kita akan menangkan Yahya riwayat yang ramai dan yang punya kualiti hafalan lebih tinggi. Betul tak? Itu pandangan kita tengok apakah pandangan para ulama tentang perkara ini. Itu karena saya selalu katakan kan, pandangan kita kena sesuaikan dengan pandangan para ulama a'immah nuqat terdahulu. Kita rujuk Imam Daruqutni dalam kitab Sunan apabila mengulas hadis-hadis sanad hadis ini, beliau mengatakan kadza rawahu Ali ibn Sufyan marfu'an wa waqafahu Yahya ibn al-Qattan wa Hushaim wa ghairuhuma wa huwa shawab. Apa kata Imam Daruqutni, Imam Ilal, pakar Ilal yang sangat hebat di Baghdad. Beliau mengatakan Ali bin Sufyan macam tu riwayatkan secara marfu. Akan tapi Yahya al-Qattan dan Hushaim dan lain-lain memauqufkannya. Meriwayatkannya secara mauquf wa huwa shawab. Itulah yang betul. Tengok, common sense kita sesuai dengan pandangan Imam Daruqutni, alhamdulillah. Dan juga ucapan Baihaqi dalam kitab Sunan Kubra. Beliau mengatakan rawahu Ali ibn Sufyan an Ubaidillah bin Umar farafa'ahu wa huwa khata'. Ali bin Sufyan meriwayatkan hadis ini secara marfu daripada Ubaidillah bin Umar dan itu adalah silap. Tengok, common sense kita sesuai juga dengan pandangan Imam Baihaqi, alhamdulillah. Maknanya kita berada dalam track yang betul dan tuan-tuan, kita berada dalam track yang betul. Kenapa? Sebab rumusan common sense kita sesuai dengan pandangan a'immah ilal. Ini yang kita nak nih dalam perbincangan ilmu hadis nih. Kita jangan sampai punya pandangan yang menyalahi a'immah. Mereka jauh lebih hebat daripada kita. Kita ini kecil saja baru nak belajar takhrij, tiba-tiba nak katakan Daruqutni silap, Baihaqi silap dan lain-lain sekarang silap. Nah, itu yang tak betul, tuan-tuan. Ya, perkara itu saya ingatkan jangan juga berlaku dalam perbincangan ilmu yang lain. Bukan hanya dalam hadis dan takhrij, dalam fiqh pun macam tu. Kalau pandangan kita menyalahi a'immah kibar, kita yang salah.
Jangan katakan mereka yang salah, itu ego lah tuan-tuan. Nah, yang betul adalah kita yang salah. Takkan aimah besar tuh pandangan ke kanan kita, ke kiri mereka yang salah, kita yang betul. Nah, mereka lah yang lebih tepat untuk dibenarkan pandangan mereka. Oke, maknanya kita sudah selari pandangan kita dengan aimah nuqad, dan oleh yang demikian langkah kita berikutnya adalah selepas kita mengetahui yang betul adalah riwayat mauquf. Apa yang kita lakukan selepas itu? Selepas itu adalah oleh karena riwayat yang benar adalah sanad Ubaidullah daripada Nafi daripada Umar mauquf, maka analisis status perawi ditujukan kepada perawi-perawi tersebut. Jadi sekarang yang kita kena buat adalah siapa Ubaidullah, siapa Nafi', siapa Ibnu Umar. Itu kita kena buka kitab-kitab rijal. Nah, jadi langkah kita berikutnya adalah buka kitab rijal untuk tengok siapa masing-masing daripada nama-nama perawi ini. Sekiranya kita dapati mereka siqah semua, dan kita dapati juga sanad bersambung, perbincangan berkenaan untuk menentukan sanad bersambung atau tak adalah perbincangan pada minggu satu lagi, bukan minggu akan datang, tapi minggu satu lagi insya Allah kita akan bincang. Nah, secara ringkas sekarang sekiranya kita dapati perawi tersebut semua siqah dan sanad pun bersambung, maka tuan-tuan boleh hukumkan sahih. Maknanya kita boleh katakan hadis ini sahih mauquf atau mauquf sahih. Mauquf sahih, ya. Sebab dia sahih dan mauquf, atau dia mauquf dan sahih. Sekiranya tidak, misalkan perawinya ada yang dhaif atau sanadnya terputus, maka kita katakan hukumnya adalah lemah. Kita boleh rumuskan sanad hadis ini adalah lemah. Pertama mauquf dan sanadnya pun lemah. Nah, berkenaan dengan hadis yang tadi tengah kita bincangkan nih, saya mudahkan untuk tuan-tuan, saya sudah buka kitab rijal, lalu saya dapati Ubaidullah siqah. Dia adalah Ubaidullah bin Umar, seorang ulama besar di Madinah yang hampir sama besar dengan Imam Malik di Madinah. Ya. Jadi imam siqah tidak dinafikan, yang tidak diragukan sama sekali. Nafi' juga adalah ulama tabi'in yang sangat siqah. Dia adalah maula Ibnu Umar. Justru Ubaidullah imam, Nafi' pun imam, Ibnu Umar sahabat Nabi, tak payah kita tanyakan adalah dan dobat beliau. Maknanya semua perawi ini siqah. Lalu soalan berikutnya adalah bersambung ke tak bersambung? Kita dapati Ibnu Umar dengan Nafi' bersambung. Nafi' dengan Ubaidullah juga bersambung. Maka kita hukum apa? Semua siqah dan bersambung. Hukumnya adalah hadis ini sahih tapi mauquf. Hadis ini sahih dan mauquf. Tuan-tuan boleh terus katakan dalam rumusan takhrij sahih mauquf. Ya? Nah, kalau marfu tak, marfu tidak sahih. Dia khata'. Dia riwayat Ali bin Sufyan yang menyalahi riwayat jumhur. Atau kita sebut dia riwayat syaz. Ya? Riwayat yang syaz. Atau menyalahi riwayat yang lebih kuat. Itu contoh yang pertama. Mari kita tengok contoh yang kedua. Masih berkenaan dengan mukhalafah. Contoh yang kedua adalah hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an yusama yaumul fitri wa yaumul adha. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang untuk berpuasa pada hari Idul Fitri dan Idul Adha. Ya, ini satu hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri, kita nak takhrij. Kita dapati sanad hadis ini ada mukhalafah ya antara murid-murid Qatadah, dan madar isnad hadis ini adalah Qatadah, dan murid yang terlibat dalam perkara ini ada beberapa versi. Versi yang pertama yang paling masyhur yaitu riwayat daripada Hisham ad-Dastawai dan juga Sa'id ibn Abi Arubah. Dia adalah dua murid Qatadah yang paling best student. Mereka meriwayatkan daripada Qatadah, daripada Qaza'ah, daripada Abu Sa'id, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini versi yang pertama. Versi yang kedua ada riwayat daripada Sa'id ibn Abi Arubah, akan tapi diriwayatkan oleh Khalid bin Abdullah Al-Tahhan, meriwayatkan daripada Qatadah an Anas.
an Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi berbeza dengan riwayat yang di atas. Versi yang ketiga, riwayat daripada Hammad ibnu Salamah, daripada Qatadah, daripada Abu Nadrah dan Bishr ibn Harb. Dia bukannya Qaza'ah, tapi dia mengatakan Abu Nadrah dan Bishr ibn Harb an Abu Sa'id. Nampak tuan-tuan ya? Ini mukhalafah dalam bentuk apa? Mukhalafah atau pertentangan dalam menentukan siapa perawi daripada madar isnad tu. Di atas madar isnad tu. Siapa perawi di atas madar isnad tersebut? Ada 3 versi. Dan seperti mana kes kita yang pertama tadi, kita perlu tarjih untuk mengetahui siapa dan versi mana yang betul, lalu siapa dan versi mana yang silap. Mengikut common sense kita tuan-tuan, siapa betul, siapa silap. Simpel aja kan. Kita boleh mengatakan yang paling ramai dan paling kuat. Quality dan quantity kita dahulukan. Dari segi quantity yang banyak itu adalah riwayat Qatadah an Qaza'ah an Abu Sa'id Al-Khudri. Dari segi quality perawi juga, Hisham murid Qatadah yang best student, Sa'id pun riwayat murid Qatadah yang best student, dan tentu riwayat mereka dimenangkan. Dan ini yang kemudian pandangan Nasa'i pun macam tu. Dalam kitab Sunan Kubra beliau mengatakan was-shawab hadisu Sa'id wa Hisham. Wallahu a'lam. Beliau katakan yang betul adalah riwayat Sa'id dan Hisham, sebab itulah yang masyhur, dan itu juga riwayat yang Hisham adalah quality hafalan dia lebih tinggi jauh berbanding kalangan-kalangan yang menyalahi mereka. Nah, oleh karena riwayat yang benar adalah sanad Qatadah daripada Qaza'ah daripada Abu Sa'id Al-Khudri, maka seorang penyelidik perlu menganalisis. Analisis sanad ditujukan dalam menilai status mereka. Terus kita cek buku kitab rijal, tengok siapa Qatadah, siapa Qaza'ah, siapa Abu Sa'id Al-Khudri. Adakah riwayat mereka bersambung ataupun tidak bersambung. Sekiranya siqah semua dan bersambung semua, maka kita hukumkan sahih riwayat tersebut. Betul tak? Dan sekiranya tidak, maka dihukumkan lemah. Nah, kembali kepada kes kita tadi, ini adalah riwayat yang betul, yaitu Qatadah daripada Qaza'ah, daripada Abu Sa'id, daripada Nabi SAW. Saya sudah mudahkan untuk tuan-tuan. Qatadah, dia adalah perawi siqah. Qaza'ah pun perawi siqah. Abu Sa'id, sahabat Nabi. Tak payah kita bincangkan adalah dan dobat dia. Maknanya dari segi status siqah, semua siqah. Dari segi bersambung macam mana? Ya, Abu Sa'id bersambung daripada Nabi. Begitu juga Qaza'ah bersambung daripada Abu Sa'id. Dan Qatadah pun bersambung hingga ke riwayat dia dengan Qaza'ah. Justru kita katakan hadis ini adalah hadis sahih. Hadis ini adalah hadis sahih marfu'. Hadis sahih dan marfu'. Ya. Jadi hadis ini adalah hadis sahih dan marfu'. Nah, bagaimana kita nak pastikan bersambung tak bersambung, sekali lagi kita akan bincangkan pada 2 minggu akan datang. Bagaimana kita nak tengok sikoh atau tak sikoh, minggu hadapan kita akan tengok bagaimana menyemak status perawi tersebut. Sekarang kita fokus bagaimana cara yang dilakukan secara ringkas, apa yang dilakukan seorang pengkaji dalam menilai mukhalafah. Saya harap boleh jelas, dan sekiranya ada soalan nanti boleh kita bincangkan dalam sesi soal jawab. Yang terakhir,